Pembahasan yang ke-18 Perang Mu'tah Pada tahun ke-8 Hijriah terjadilah Perang Mu'tah Yang melatar belakangi peperangan tersebut adalah karena Syurahbil bin Amr al-Ghassani telah membunuh utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Raja Romawi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus 3000 pasukan dari para sahabatnya dan menjadikan orang yang beliau cintai yaitu Zaid bin Harithah radhiyallahu anhu sebagai komandan perang Beliau sallallahu alaihi wasallam berpesan apabila Zaid wafat maka ia digantikan oleh Ja'far bin Abi Thalib dan apabila Ja'far wafat maka digantikan oleh Abdullah bin Rawahah. Lalu keluarlah Heraklius bersama bala tentaranya yang berjumlah 200 ribu pasukan dan mereka bertemu di Mu'tah hingga akhirnya terjadilah peperangan syahid dalam perang tersebut komandan-komandan yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kemudian bendera perang diambil alih oleh Khalid bin Walid radhiyallahu anhu dan beliau memimpin pasukan dengan baik. Beliau mengalihkan kaum Muslimin dan membebaskan mereka dari musuh Allah subhanahu wa taala dan musuh mereka. Pembahasan yang ke sembilan belas. Penaklukan kota Makkah yang agung. Pada tahun yang sama, Bani Bakar yang merupakan sekutu kaum Quraisy menyerang Bani Khuzaah. yang merupakan sekutu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata kaum Quraisy secara sembunyi-sembunyi menyokong bantuan kepada sekutunya atas penyerangan tersebut. Ketika berita itu sampai kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau pun bertekad untuk menaklukkan kota Makkah. Abu Sufyan pada waktu itu datang ke kota Madinah untuk berbicara dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi beliau tidak mau mendengarkannya Maka Abu Sufyan pun berbicara kepada Abu Bakar, Umar dan Ali radhiyallahu anhum agar menyampaikan pesannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi mereka menolaknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan kaum Quraisy tidak mengetahui rencana beliau dan permohonan beliau tersebut dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar bersama 10.000 pasukan hingga memasuki kota Makkah. Beberapa saat sebelum peristiwa Fathu Makkah, paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu memeluk agama Islam. Di antara perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Fathu Makkah adalah siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan maka dia aman. Siapa yang masuk ke dalam masjid maka dia aman dan siapa yang menutup pintu rumahnya maka dia aman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memerangi siapapun kecuali yang memerangi beliau terlebih dahulu. Hanya segelintir dari kaum Quraisy yang beliau kecualikan dan beliau perangi kerana mereka telah banyak menyakiti beliau sallallahu alaihi wasallam, menyakiti kaum muslimin dan menumpahkan darah mereka. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Makkah, Beliau tawaf di sekitar Kaabah dalam keadaan tidak berihram. Kemudian beliau memanggil Uthman bin Talha dan mengambil kunci Kaabah darinya. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun menghancurkan berhala-berhala yang ada di dalamnya dan di sekitar Kaabah. Setelah itu beliau mengembalikan kunci Kaabah kepada Uthman bin Talha. Setelah peristiwa Fathu Makkah terjadi banyak dari manusia memeluk agama Islam bahkan kabilah-kabilah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berbondong-bondong mengikrarkan keislamannya pembahasan ke-20 penghancuran berhala-berhala setelah Allah Subhanahu wa taala menaklukkan untuk nabinya kota Makkah. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengutus beberapa sahabatnya untuk menghancurkan berhala-berhala yang ada di sekitar kota Makkah. Beliau memerintahkan Amr bin As radhiyallahu anhu untuk menghancurkan berhala Suwa'. Ah. Memerintahkan Sa'ad bin Zaid radhiyallahu anhu untuk menghancurkan berhala Manat. Memerintahkan Khalid bin Walid radhiyallahu anhu untuk menghancurkan berhala Uzza memerintahkan Tufail radhiyallahu anhu untuk menghancurkan berhala Dzulkafain dan memerintahkan Ali radhiyallahu anhu untuk menghancurkan berhala Tay. Pembahasan ke-21 Perang Hunain. Ketika kabilah Hawazin mendengar kabar Fathu Makkah, penaklukan kota Makkah, mereka bersepakat untuk berangkat memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa harta wanita dan anak-anaknya Maka Rasulullah SAW Alaihi Wasallam pun keluar menemui mereka bersama 12.000 pasukan dan kaum muslimin merasa takjub dengan banyaknya jumlah pasukan tersebut hingga mereka tiba di lembah Hunain. Lalu kabilah Hawazin menyerang kaum muslimin secara serentak dengan serangan yang membabi buta sampai-sampai manusia menjauh dari Nabi SAW Alaihi Wasallam karena sangat ketakutan. Hanya saja beberapa orang dari kaum muhajirin dan ahli bait tetap teguh bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menguatkan kembali hati orang-orang yang beriman sehingga mereka merapat ke barisan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berperang bersama beliau sampai Allah Subhanahu wa taala menolong mereka atas musuh-musuhnya hingga akhirnya kabilah Hawazin pun lari menuju kota Taif. Kemudian datanglah 14 orang dari kabilah Hawazin menyerahkan diri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka meminta Nabi agar tawanan dari kabilah mereka dibebaskan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun membebaskan tawanan yang beliau kuasai dan para sahabat pun ikut membebaskan tawanan yang mereka kuasai sebagai bentuk teladan mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.